Tadi Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak meluangkan masa memberi penghormatan terakhir kepada mendiang Dato' Sri Nganggubat di Pusat Pengurusan Jenazah Fort Lusiu, Kota Kinabalu. Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat Sabah itu meninggal dunia semalam. Dato' Sri Najib yang diiringi Ketua Menteri Sabah Tan Sri Mus Salman serta Barisan Kabinet Negeri turut meluangkan masa bertemu ahli keluarga mendiang. Mendiang Datuk Sri Ngan yang juga pemangku timbalan Presiden UKO meninggal dunia di Hospital Glen Eagles, Kota Kinabalu akibat serangan jantung. Menjalankan tugas begitu baik, seorang menteri yang rajin, dedicated dan kuat bekerja. Saya bagi pihak kerja negeri dan juga Parti Barisan Nasional ingin menyampaikan setinggi-tinggi takziah kepada keluarga beliau. Kita hilang lagi satu orang pemimpin yang amat baik dan yang amat prihatin kepada rakyat dan juga seluruh, bukan saja di kementerian, tapi terutama sekali di kawasan dia. Sayang sekali, sedih sekali. Isteri mendiang Dating Rosling Wong serta keluarga menyuarakan rasa terharu dan terima kasih dengan kehadiran barisan kepimpinan yang prihatin. Past like this kan, sudden death, so it's really uncomfortable for us lah.